Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengarahkan untuk melakukan satu penerbangan khas untuk membawa pulang rakyat Malaysia dari Bangladesh susulan ketegangan yang berlaku di negara tersebut. Memetik bernama, penerbangan berkenaan telah berlepas dari lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA Terminal 2 pada jam 7.30 pagi tadi dan dijangka tiba di lapangan terbang antarabangsa Hazrat Shah Jahal Dhaka pada jam 9.20 pagi waktu tempatan. Dalam pada itu, menurut Setiausaha Bahagian Asia Selatan dan Asia Tengah Kementerian Luar, Datuk Dr. Syazlina Zainul Abidin yang mengetuai misi berkenaan, lebih 100 rakyat Malaysia termasuk pelajar telah ditempatkan di Suruhanjaya Tinggi Malaysia di Dhaka sejak semalam. Difahamkan, misi penerbangan khas itu telah dirancang sejak 12 Julai dan pelaksanaannya mengambil masa paling singkat iaitu kurang 12 jam. Sebanyak 15 petugas daripada Wisma Putra, Jabatan Perdana Menteri, Majlis Keselamatan Negara dan Pertubuhan Berita Nasional Malaysia bernama telah menyertai misi berkenaan.